Nasi kukus ayam dara. Oh, awi. 9 eh. Travel burger, burger ayam daging ni macam-macam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sahabat-sahabat, kita berada di Jalan Pacang Masai, Pasir Gudang, Johor Bahru. Berdekatan dengan Petronas, jalan masuk Petronas. Nasi kukus. Nasi kukus ayam dara. Tengok, kita tinjau-tinjau apa yang menarik. Nasi kukus ayam dara. Oh, Cik Awi kita. Okey, nombor telefon. Aduh, aduh, aduh. Ini nombor WhatsApp boleh dihubungi 0145245316. Okey, bang. Okey. Mari, mari, mari. Jay. Siapa ni? Jay di Don. Nasi kau ada, nasi kukus ada, nasi lemak ada, nasi kerabu ada. Okey, jom kita tinggal-tinggal. Oh, ni dia. Berapa ringgit, bang? 9 eh? Dan ni ayam. Oh, ni kecil eh? Yang kecil apa? Yang kecil 8. 8 eh? Oh, ni nasi kukus, nasi lemak. Ah, ni dia, cikgu ni Penang. Oh, Penang eh? Abang ada jual pasang malam eh? Hari-hari kat sini eh? Ah, ni macam-macam ada ni. Cikgu tiaw kerang. Macam-macam ada air panas, air sejuk. Berhadapan dengan Petronas Jalan Pacang Masai, Pasir Gudang, Johor. Stall. Oh, teh ais, teh ais. Itu nombor telefon. Kopi ais ada, keladi, air keladi Balang. Coklat ada, teh ais. Ini sebelah ada. Satay chicken, hot dog. Ah, mari, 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 mari. Tu apa mah? Nasi bajet. Oh, okey, nanti kita ke sana. Keropok ada. Keropok Leko Terengganu. Nombor telefon ada ni. Boleh dihubungi. Oh, kopi Dubai bang eh? Kopi daripada Dubai ke memang nama kopi Dubai? Nama yang kopi Dubai bang. Oh, ingat kopi daripada Dubai. Keropok Terengganu bang eh? Kopo Leko. Oh, ni yang frozen ni. Yang ni apa bang? Sos dia. Daripada sana. Oh, buat sendiri. Berapa ringgit tu ni? RM6. Oh, Saudi eh, RM6. RM6. Sabar-sabar, boleh ambil order, ambil order. Ni ada nombor telefon, boleh dihubungi. Abang buat sendiri eh. 6. Oh, Terengganu eh. RM6 satu, RM6. Warung Mak Oda. Nasi bajet. Oh, nasi bajet akak. Akak Oda ni. Eh? Order 2 dah. Ya, ada silo, macam ada lauk eh. Mari, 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 mari. Jagung rebus ada. Jagung rebus. Satu berapa ringgit bang?
Satu berapa ringgit jagung rebus? Tiga setengah. Tiga setengah. Baru mula eh. Baru mula eh. Jagung rebus tiga setengah. Oh ni ni Priok Ray ni. Priok lama. Okey, okey, jom. Kita ke depan, ke depan. Abang ni goreng pisang eh. Habis. Nak balik abang ni goreng pisang. Amin, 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 jom. Tengok abang ni. Bakar. Ayam madu eh. Ayam madu bang eh, bukan? Ayam madu. Ha? Oh, ayam madu. Satu berapa ringgit ni? Dua setengah. Abang baru mula eh. Ayam madu. Yang ni sate eh? Isi kulit. Satu apa bang? Eh, berapa ringgit satu cocok? Kongkin sikit setengah. Kongkin sikit setengah. Okay bos. Cuh, akak ni baru buka. Kak, jual apa? Burger. Baru buka. Pukul 6 sampai 12. Akak ni baru buka. Waktu dia besar stol akak ni. Baru buka akak ni. Jual burger. Mari mari mari. Keropok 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 keropok. Macam mana jual? Singgit apa? RM2.3 eh? RM2.3. Mari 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 mari. Beneram eh? Beneram? Ya, betul. Satu paket apa ni? RM10. RM10 eh? Ya. Yang nombor telefon ada sini? Ha, ada nombor telefon kat sini. Penderam, penderam. Oh ni. Goreng sini eh? Ha. Oh, RM10. RM10 bang. Ya kak? RM10. RM10. RM2. RM10 lah. Buka pukul apa? Masa abang boleh dapatkan penderam eh. Penderam RM10. RM10 10 biji. Nah, mari, mari, mari. Abang. Ambilkan satu. Bismillahirrahmanirrahim. Dia ada kasar sikit eh? Haa. Kasar kan? Dia kasar sebab apa? Bila apa, tepung dia kita masak. Tepung apa bang? Tepung gandum. Oh, tepung gandum eh? Haa, tepung gandum. Ambil dia kasar sikit eh? Campur dengan tepung beras. Oh, tepung beras yang kasar. Ya. Tapi manis kena susun sendiri ah. Demi manis tu. Gula Melaka. Gula Melaka. Ya. Belajar kat mana? Buat sebelum ni ada ikut orang. Ha. Dia belajar dough dengan dia. Aha, buat sendiri ah. Ah, alhamdulillah okeylah. Kena teruskan bang. Muda-muda ni. Cari kerja susah. Saya pun dulu meniaga juga bang pasal malam. Biar muda dulu kan. Okey, okey, okey. Kuih pendram. Okey, bos. Okey. Mari, mari, mari. Trouble eh. Trouble burger eh. Apa yang trouble? Trouble. Trouble burger. Burger ayam, daging. Oh, ni macam-macam. Boleh pilih. Boleh pilih. Kambing ada. Benjo ada. Food truck. Ni ada hamblong, hamblong ada. Macam-macam resipi. Kambing ada. Trouble top up. Oh. Oh, ni ada monster burger. Ni ada. Abang baru bermula jual ni. Ini adik suruh cakap dia malu. Trouble Burger. Memang nama dia Trouble Burger sini eh? Ah, ya betul. Dia punya trademark ni ah. Ya betul. Trouble Burger ni normal ada special, double, double special. Chicano, Chicano. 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 Monster. Monster. Wedges, Roti John. Ni ada harga. Di Jalan Bacang ni eh. Jalan Bacang. Masai sebelahan dengan Petronas. Okey, okey, okey. Ini pakar ni apa ni double apa trouble burger eh.
Jual pukul apa? Kita buka petang. Ha. Dalam pukul 5. 5 sampai? 6 macam tu. 5 6. Sampai pukul 3 pagi. 3 pagi? Ya, betul. Burger-burger sini yang special apa? Yang kat sini special paling banyak sambutan lah. Ha. Macam monster. Monster. Wedges. Wedges. Dodok fries. Oh, ni makanan orang muda lah. Ha, ya, betul. Harga apa tu tadi? Kalau macam ha. Kat sini monster normal RM8. Tapi dia punya burger tu besar lah. Besar? Ha, ya, betul. Monster. Daging dia pun tebal. Ada segini? Ha, tak, dia macam biasa je tapi yang besar. Double lah. Ha, ya, betul. Itu RM8 tadi? RM8 dia ada normal. RM8, RM9, RM12 eh. RM13. Ha. Ni semua dia ada cheese lah. Cheese eh. Ha, ya, betul. Dah lama jual sini? Dah lama dah. Masuk tahun ni 23 tahun lah. 23 tahun? 23 tahun. Oh, adik daripada umur setahun, 23 tahun lah. 23 tahun eh. Lama, lama, lama. Sambutan, sambutan lah. Alhamdulillah, aku ramai yang kenal kan. Sebab sini dah lama. Dah lama lah. Ada pengantaran tak ada? Pengantaran ada. Ada juga? Ada juga. Oh, ada. Okey, okey. Dia ikut kawasan lah. Dia akan cas berapa harga. Servis eh? 0114-249-7654. Okey. Kita ada buat penghantaran lah. Apa-apa boleh call atau WhatsApp nombor tu lah. Okey. Jangka masa apa? Setengah jam, 15 minit, 10 minit? Dalam tak sampai 5 minit lah. Sampai 5 minit eh? Ya, betul. Okey, okey. Sebab lemak bantu-bantu. Adik kita berniaga ni. 23 tahun di sini. Pastinya maju ni. Ramai peminat eh. Tak apa-apa, kongsi-kongsikan. Like, subscribe dan share. Trouble Burger. Selamat-selamat, maklumat-maklumat stol jualan di Jalan Bacang berhadapan dengan Lorong Petronas di Jalan Bacang Masai. Ni dijaga handsome, dijaga handsome. Assistant. Tadi dia malu. Okey, sahabat-sahabat, konsiskan like, subscribe dan share. Bantu-bantu sahabat kita dalam perniagaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.